Hai, salam sejahtera, apa khabar? Assalamualaikum. Kali ini saya nak kongsikan dengan anda tentang staking. Apa itu staking? Bagaimana cara kita nak buat staking? Kenapa staking ini popular? Adakah staking ini patut syariah ataupun tidak? Sebelum tu jangan lupa klik subscribe dan tekan loceng supaya anda dapat notifikasi apabila saya post video yang terbaru. Hai, Assalamualaikum. Salam sejahtera, apa khabar semua? Kali ini kita bersiaran dekat luar. Hari ini saya nak sembang pasal staking ni. Sebab ramai yang tanya saya apa itu staking, bagaimana cara kita nak buat staking. Okey, apa itu staking dan bagaimana cara kita nak buat staking? Staking adalah salah satu cara bagaimana kita nak dapatkan reward extra asset seperti mana mining. Mining adalah salah satu cara untuk kita dapatkan Bitcoin. Dan staking juga adalah salah satu cara untuk kita dapatkan reward seperti Bitcoin. Tetapi staking hanya boleh dilakukan di kripto yang menggunakan konsensus blockchain POS. POS adalah salah satu mekanisme di dalam konsensus blockchain. Ada dua mekanisme di dalam blockchain, iaitu POW, Proof of Work, dan POS ataupun Proof of Stake. Apa yang membezakan di antara POW dengan POS ialah POW perlu mempunyai alatan komputer yang khusus ataupun seperti mesin-mesin mining, dan mesin-mesin mining inilah yang mengesahkan transaksi di dalam rangkaian blockchain. Dan apabila kita mengesahkan transaksi tersebut, sebagai reward kita akan dapat aset kripto. Untuk POS kita tak perlukan mesin mining. Untuk POS kita hanya perlu lockkan kita punya aset di dalam rangkaian blockchain untuk menjadi sebagai validator, dan sebagai imbuhannya kita akan dapat reward aset kripto juga. Jadi mining dan staking adalah kaedah untuk kita dapatkan reward cryptocurrency. Cuma yang berbeza, mining kita perlukan mesin untuk mining, staking kita perlukan aset untuk kita membuat staking sebagai validator. So kedua-dua ini melayakkan kita menjadi validator. Dan sebagai validator, apa fungsi validator? Sebagai validator kita mengesahkan setiap transaksi ledger di dalam rangkaian blockchain, dan di atas hasil kerja itulah kita mendapat reward aset. Reward tersebut terpulang kepada berapa banyak aset yang kita stake, atau berapa banyak coin yang kita stake, berapa lama kita stake, berapa banyak coin di dalam rangkaian yang kita stake, dan juga campur dengan inflasi rate di dalam rangkaian. So faktor-faktor inilah yang memberi kita berapa banyak ganjaran. Okey, seterusnya bagaimana cara nak buat staking? Ada beberapa kaedah untuk buat staking. Yang pertama adalah solo staking. Solo staking kita perlukan banyak aset. Contoh solo staking ialah Ethereum, di mana kita memerlukan 32 Ethereum untuk kita layak menjadi validator di dalam rangkaian Ethereum. Begitu juga dengan solo staking untuk aset-aset lain seperti Cardano, Atom, Cosmos, Trezor. Jadi untuk solo staking kita perlukan modal yang agak besar sikit. Maklumlah kita bergerak solo kan. Yang kedua adalah pool staking. Pool staking ni ada beberapa developer yang membuat pool staking. Jadi kita berkongsi
aset untuk masukkan di dalam pool tersebut. Contoh, kalau kita masuk pool staking untuk Ethereum, mungkin kita boleh berkongsi sedikit Ethereum dengan developer untuk cukupkan jumlah 32 Ethereum bagi melayakkan kita menjadi salah seorang validator, dan hasil pulangannya kita bahagikan sama banyak dengan berapa orang yang menyertai pool staking tersebut. Dan yang ketiga, kita boleh buat staking di exchanger ataupun di wallet. Sekarang sudah ada banyak exchanger dan wallet yang menyediakan staking. Contohnya di Binance, di Kraken, di Yoroi, wallet Exodus, di Ledger pun kita boleh buat staking. So staking di exchanger dan wallet ini, kita tak perlukan aset yang banyak. Just kita lock saja aset kita di dalam wallet tersebut dan kita akan dapat imbuhan. Daripada aset kita duduk saja dalam wallet, so baik kita stake. At least kita dapat satu daripada kenaikan harga aset itu, dan kedua kita dapat ganjaran daripada staking tadi. Jadi nampak tak kenapa ramai yang suka sangat buat staking sekarang. So itu adalah 3 cara untuk membuat staking. Jadi membuat staking ni cukup mudah. Dia tak macam mining, tak macam mining. Mining kita kena beli mesin yang mahal, kena ada internet yang laju, lepas tu nak kena ada bilik berhawa dingin, lepas tu nak kena pandai set up node apa semua. So kita perlu tahu sikit pasal IT lah untuk mining. Berbanding dengan staking cukup simple. Kita beli aset, simpan dalam wallet dan kita stake dan kita dapat ganjaran. Tapi tak semua aset yang kita boleh stake, tak semua aset kripto boleh di staking. Ada beberapa saja, buat masa sekarang ada beberapa aset saja yang kita boleh stake. Okey, aset kripto apa yang kita boleh staking? Di antaranya ialah Ethereum, kita boleh staking VeChain, kita boleh staking Algo, boleh staking Trezor, Cosmos. Itu di antara aset-aset kripto yang kita boleh stake. Seterusnya bab patuh syariah. Adakah staking ini patuh syariah atau tak? Mengikut apa yang dikatakan oleh Mufti Faraz Adam daripada Islamic Finance Guru, staking itu dibolehkan kerana kita hanya meletakkan aset kita menjadi validator, dan sebagai validator kita berhak mendapat ganjaran. Macam kita set up bisnes lah, kita letakkan satu modal kita dalam bisnes tersebut. Kita tak menjalankan bisnes, tapi kita sebagai founder bagi modal dan ada untung daripada bisnes tersebut, kita layak mendapat keuntungan. Itu basically apa sebenarnya staking, Cuma kita tak nampak bisnes sebab dia di dalam dunia maya, dalam internet. Di atas sebab model bisnes inilah staking itu dibolehkan dan patuh syariah. Tetapi kita kena ingat, kita perlu pilih aset-aset yang patuh syariah. Jika kita stake di aset yang tidak patuh syariah, pendapatan daripada situ juga adalah tidak patuh syariah. So jelas pasal patuh syariah, makna staking adalah patuh syariah. Yang kedua menjadi concern adalah terma rewards dengan interest di dalam sesetengah DEX, exchanger ataupun wallet. Ada setengah-setengah DEX yang menggunakan terma interest, ada setengah DEX yang menggunakan terma reward. Seperti mana yang kita tahu, reward tu bermaksud ganjaran, so tak ada masalah. Cuma interest tu bermaksud faedah, so, dia bukan bermaksud riba. Riba ni apabila kita membuat loan, kita membuat pinjaman, kita dikenakan interest di atas pinjaman yang kita pinjam itu, dan sekiranya kita lewat bayar, ada lagi interest yang lebih banyak kita kena bayar. So ini jelas menunjukkan ia adalah riba. Tetapi interest yang dimaksudkan di exchanger ini bukanlah riba, dia adalah faedah, pulangan yang kita dapat daripada pertaruhan stake yang kita buat di rangkaian blockchain tersebut.
Jelas tak? Ya. Seterusnya berkenaan dengan saya ada yang tanya saya stake kripto ni dan tertulis dekat situ dia bagi fix interest sebanyak 6% sehingga 14% setahun, ataupun dia terus fix 14% setahun. Ya. Adakah pulangan tetap itu patuh syariah atau tidak? Apa yang saya faham dalam kaedah pulangan tetap ini, ada yang boleh, ada yang tak dibolehkan. Dia boleh sekiranya pulangan tetap tadi, contoh kita stake dengan jumlah aset katakan $10,000. Kemudian kita dijanjikan mendapat pulangan sebanyak 14%, dan 14% tadi adalah fix, ya. Adakah pulangan itu patuh syariah atau tak? Ada dua kaedah, ya. Akhirnya pulangan 14% itu daripada 10,000 yang kita stake itu adalah tak patuh syariah, ni sebab dia adalah pulangan tetap. Jadi kita dapat 10,000 plus 14%. Tapi sekiranya perjanjian itu mengatakan kita akan dapat 14%, pulangan tetap 14%, dan ia tidak garanti. Tidak garanti bermakna capital itu tidak garanti. Contoh kalau kita masukkan 10,000, kita dapat 14% daripada 10,000 tadi, dan sekiranya berlaku kenaikan harga aset tadi, contoh kita dah untung yang kita stake tadi 10,000 dah jadi 12,000, bermakna pulangan yang kita dapat adalah 14% daripada 12,000, bukan 14% daripada 10,000 yang kita letak modal asal. Ataupun sekiranya berlakulah kejatuhan harga, nilai 10,000 tadi dah turun jadi 7,000, jadi 14% tadi kita dapat daripada nilai semasa 7,000. 14% daripada 7,000, bukan 14% daripada 10,000. Jadi sekiranya benda ini berlaku, ia adalah patuh syariah, ia dibolehkan, ya, sebab dia memberi pulangan tetap daripada jumlah semasa, bukan daripada modal asal yang kita letak sebelum ni. So faham macam mana situasi pulangan tetap itu patuh syariah dan macam mana pulangan tetap itu menjadi tidak patuh syariah. So dia berdasarkan dua perkara tadi, ya. Saya ada tulis berkenaan dengan staking dan detail dekat blog. Nanti anda boleh baca dekat blog mycryptoversity.com, ataupun boleh follow di channel Telegram mycryptoversity.com. Sehingga kita berjumpa lagi dalam siaran seterusnya. Saya doakan anda kaya berjaya dunia akhirat. Duk kampung tak apa, janji ada kripto. Assalamualaikum. Sebelum tu jangan lupa klik subscribe, like. Sebelum tu jangan lupa klik subscribe. Okey, sebelum tu jangan lupa klik subscribe dan tekan loceng supaya anda dapat